beats. Try buat untuk beginner, kurangkan lemak di bahagian pinggul, peha, sangat mudah untuk anda. Try buat 4 set, kalau boleh buat lebih, buat lebih. Try buat dalam 10 minit sebanyaknya anda boleh. Kalau anda suka video ni, jangan lupa tekan button like dan follow kami setiap hari supaya kami boleh bantu anda turunkan berat badan tu dan kempiskan perut buncit dan selalu motivate diri anda setiap jaga badan.